Itu yang Netanyahu takut pada ketika ini. Kalau dihilang kuasa, tak payah tunggu mereka, tak payah tunggu Malaysia ke Indonesia ke Saudi ke Iran ke, tak payah Iran. Pasal apa? Israel sendiri ke serah dia untuk ditangkap. Sebab president case benda yang berlaku sebelum benda ni. Bayangkan kes yang kita rasakan tak logik berlaku tapi telah berlaku iaitu melibatkan Presiden Duterte. Presiden Duterte ditangkap tu sebab ada kerjasama daripada kerajaan Filipin. Yang kerajaan Filipin tu pun anak dia ada dalam tu sebagai timbalan Presiden. Kita kena faham pertama, ICC ni diwujudkan baru. Era 90-an baru dibincangkan tentang Rome Statute tersebut yang menjadi perundangan antarabangsa yang menjadi rujukan kepada ICC, Mahkamah Jenayah Antarabangsa tersebut. Keh dia apa? Keh dia Rwanda. Bila mana berlaku pergaduhan di antara dua etnik tersebut Berbunuh-bunuhan sampai ratus ribu mati dalam masa beberapa puluh hari saja Kemudian barulah dunia membincangkan kena buat satu mahkamah khas untuk jenayah perang Itu ICC Jadi kes dia baru Dan lepas daripada ICC ini dimunculkan Tak banyak lagi kes yang dibicarakan Dan ada ketua-ketua negara yang didakwa Tetapi bukan mereka berjaya didakwa Setelah mana ketika mana mereka pegang kuasa Yang pertama kita tahu yang datang daripada Yugoslavia Daripada Serbia dahulu kan Uh, satu orang bekas pemimpin Tetapi didakwa lepas dia dah tak ada kuasa uh, Ditangkap dan sebagainya Dia dipenjarakan Akhir sekali mati kat situ saja Dan hak lain tu majoritinya adalah Melibatkan pemimpin-pemimpin daripada Afrika Tapi tak semua itu berjaya ditangkap Dia bawa pergi ke uh, ICC untuk didakwa Dipenjarakan uh, Kecuali yang dah tak ada kuasa uh, Termasuklah kita tengok daripada Sudan General Omar Bashir Antara juga yang dinamakan Tapi waktu ada kuasa Tak jadi apa pun Tak ada kuasa Barulah diserahkan untuk didakwa Begitu juga di Kongo dan sebagainya Banyak lagi negara lain Jadi setakat ini Yang pegang kuasa Tak ada lagi yang Dibawa pergi sana Hilang kuasa baru dibawa Macam dalam negara juga lah Walaupun kita katakan ada kebebasan Ada Kita kata apa Doktrin uh, pengasingan kuasa dan sebagainya Judisri dan eksekutif Nak tak nak orang ada kuasa Kat Perdana Menteri ke Presiden tu Dia ada kuasa juga Ada jalan Jadi sebab tu lah Yang Netanyahu tadi takut sangat Tak berkuasa Bila tak berkuasa Walaupun dia sebagai Perdana Menteri ni Mahkamah ada hak untuk tangkap dia Tapi kalau tak ada kuasa Bukan cerita hak dah. Tak ada yang keluar rumah orang tangkap. Tu jadi dekat Mursi. Mursi kena tangkap dengan tentera bila? Bila mana dia digulingkan sebagai presiden. Walaupun dia kata aku presiden lagi. Habis dia media tentera aduk keliling tu tangkap dia. Tu kita kena faham. Kuasa dengan tak ada kuasa ni. ICC ataupun ICJ ada kes melibatkan bekas-bekas presiden. Lepas tak pegang kuasa lalu ditangkap. Yang terdekat dengan kita kes di ICJ lah yang melibatkan presiden Duterte daripada Filipin. Eh ditangkap. Sebab apa ditangkap? Yang bagi kerjasama kepada ICJ untuk tangkap itu pun adalah pihak Filipin sendiri. Kalau Filipina tak bekerja sama, SCG tak boleh tangkap. Itu cerita dia. Begitu juga dengan kes Omar Bashir daripada Sudan. Begitu juga dengan kes di Serbia tadi dan pemimpin-pemimpin Afrika tadi. Jadi semua pemimpin-pemimpin Afrika yang ditangkap bekas presiden, bekas perdana menteri, lepas tak ada kuasa. Dan siapa yang bagi kerjasama kepada pendakwa ICC untuk tangkap mereka atau pendakwa raya daripada uh, ICJ tangkap mereka, ialah negara itu sendiri. Itu yang Netanyahu takut pada ketika ini. Kalau dihilang kuasa, tak payah tunggu Amerika, tak payah tunggu Malaysia ke Indonesia ke Saudi ke Iran ke tak payah Iran. Pasal apa? Israel sendiri ke serah dia untuk ditangkap. Sebab presiden kes. Benda yang berlaku sebelum pada ni. Bayangkan kes yang kita rasakan tak logik berlaku tapi telah berlaku iaitu melibatkan Presiden Duterte. Presiden Duterte ditangkap tu sebab ada kerjasama daripada kerajaan Filipin. Yang kerajaan Filipin tu pun anak dia ada dalam tu sebagai timbalan Presiden. Pun kena juga sebab apa? Hang timbalan. Kok mana pun hang tu timbalan nombor dua, tetap hang nombor dua pemimpin. Hang nombor satu, Presiden. Bila Presiden tak bersetuju dengan timbalan, tak bersetuju dengan Duterte, maka itulah jawapan dia. Itulah yang ditakuti oleh pemimpin dunia yang buat salah melakukan jenayah perang, jenayah antarabangsa dan sebagainya itu hilang kuasa saja maka bimbang orang sekeliling mereka sendiri akan bantu untuk serah mereka untuk didakwa dan dipenjarakan dalam sejarah moden memang kita anggap begitu kalau kita kata lepas dia jadi presiden dia pastikan anak dia nak jadi presiden maka dia akan selamat logiknya ya yeah. memang betul tapi sejarah politik ni tak boleh baca dalam sejarah daripada tahun 1945 saja. Sejarah silam banyak. Anak-anak kepada presiden ataupun anak raja lah. sekali serah pak dia untuk ditangkap. Itu berlaku dalam sejarah Portugal. Portugal antara negara kuasa Eropah yang memulakan aktiviti perhambaan di Afrika. Dia masuk dekat Afrika, Senegal dan sebagainya. Buat lari hamba. Sampai lah sekali dia pergi dekat Morocco. Pun dia nak jadikan orang Morocco hamba. Akhir sekali, anak raja yang tokoh-tokoh ni, pemimpin ini. Bila dia pergi dekat satu bandar dekat Morocco Orang Morocco lawan dia berjaya tangkap tawan dia. Okey, akhir sekali raja daripada Morocco pergi runding dengan dia, runding untuk membebaskan dia. Mereka ni kata boleh, tapi mereka kena keluar daripada bandar yang mereka tawan tadi. Akhir sekali mereka keluar daripada bandar yang ditawankan tadi, tapi syarat dia kata apa? Nak keluar tentera mereka daripada bandar tadi perlu dipimpin oleh putera raja hak kita katakan yang dipenjara tadi, yang ditawan tadi. Kemudian putera raja tu pula runding dengan Morocco. Dia kata, tak apalah nak tahan aku pun tak ada masalah Tapi boleh tak tukar sementara dengan adik-beradik aku Tukar sementara sebab apa? Sebab tentera yang duduk, dalam bandar tu tadi Kalau aku yang tak pimpin Macam mana mereka nak keluar daripada bandar tu? Sebab mereka tu dengar cakap aku ya Jadi puak Morocco pun kata tak apa setuju lah Bila setuju Dia pun ambil sedara dia duduk kat dalam tu Sama-sama putera juga Tukar tawanan Dia je kata sedara dia jadi tawanan Kemudian dia jadi Dia dibebaskan Lepas dibebaskan Dia, dia tinggal terus Sedara dia hak putera raja tu juga Duduk dalam penjara Morocco sampai sedar Tak balik dah banyak dalam peristiwa-peristiwa kita pernah baca tentang Raja Parsi. Dalam peristiwa dakwah Nabi ya eh, dalam fasa kita katakan uh, di antara peristiwa Hudaybiyah menuju kepada Fathul Mekah 2 tahun. 2 tahun kita tengok bagaimana banyak dakwah-dakwah yang Nabi sampaikan termasuklah sebelum pada tu kepada raja. Ada yang raja tu terima, rakyat dia tak terima. Macam uh, Raja Habsyah. Ada juga yang raja tu tak terima, tapi anak dia terima. Iaitu mana? Raja Parsi. Lalu anak dia jatuhkan bapak dia dia nak jadi kuasa Netanyahu ketika ini dia berdepan dengan tekanan yang terlalu berat secara politiknya dan secara rakyatnya disebabkan dia rakyat hari ini di Israel itu berpecah dengan terlalu lebar dan juga terlalu tajam permusuhan di antara satu sama lain dia bukan rosakkan politik saja dia rosakkan sistem sosial jadi benda ni memang tak boleh nak cover lah tapi dia kot mana pun dia mesti nak pertahankan kuasa dia jadi tak mustahil pun kerana nak meredakan kemarahan rakyat, dia pun kata tak apa kita pindah perlembagaan. Siapa jadi Perdana Menteri, kita buat dua term. Satu term pun boleh. Tapi dia boleh buat macam yang Bashar buat dulu. Tapi dulu, ketika mana berlaku kebangkitan rakyat di Syria 2011, kemudian pergi kepada 2012, kemudian masa itu Bashar berdepan dengan tekanan daripada rakyat, dia pun pindah perlembagaan. Pertamanya 2012, dia menghentikan undang-undang apa yang disebut sebagai emergency law ni ataupun undang darurat sebab selama ni dia daripada pak dia dulu sampai kepada zaman dia berpuluh tahun dulu memerintah di bawah undang-undang darurat. Negara tu di bawah undang-undang darurat. Dia boleh buat apa yang dia nak buat. Jadi dia batalkan undang-undang darurat. Kononnya negara tu kembali kepada normal Kemudian dia pindah perlembagaan. Bagi hak demokrasi kepada rakyat. Pilih Perdana Menteri. Hanya dua term saja. Pasal apa? Nak meredakan rakyat. Tapi kena ingat dua term. Dia buat satu term tujuh tahun. Maknanya dia ada 14 tahun lagi nak jadi presiden. Sama lah juga dengan Netanyahu. Netanyahu boleh kata tak apa lah. Kita tubah pelambangan siapa eh? jadi perdana menteri satu term saja jadi saya tak akan Mengintah lama. Dia kata pula satu tahun berapa tahun? Sembilan tahun. Semua benda tu boleh buat. Buku ini berbeza dengan buku-buku yang kita tulis sebelum ini yang tumpu secara sepenuhnya kepada Palestin kepada Israel atau tumpu sepenuhnya kepada gerakan-gerakan politik yang ada dalam negara tersebut. Tapi buku ini dia pergi lebih luas. Eloklah kita berhenti daripada melihat kes yang berlaku di Timur Tengah. Ini secara runcit-runcit datang isu Syria kita komun dekat Syria, datang isu Iran, komun dekat Iran, bahas dekat situ. Semua tujuan untuk lihat isu secara runcit-runcit ni bertujuan untuk pecah-pecahkan kita. Sebaliknya melihat isu isu secara keseluruhan melihat isu secara akar konflik ini tersebut dan kita ada penumpuan kepada siapa sepatutnya yang kita tentang dan siapa sepatutnya kita sama-sama perjuangkan itulah yang terkandung dalam buku ini tuan-tuan